Okay, lepas tu nak compile dia sama juga macam tadi. Java C -D kena dot, lepas tu nama file dia .java. Okay, bila kita nak run dia, nak run pun statement dia lain. Biasa kalau kita nak run, kita type Java, lepas tu kita terus type nama kelas yang ada main method. Tapi kalau kita ada package, kita kena letak nama package dia dulu. So yang ni tadi nama package dia p_menu. So kita kena letak Java C p_menu dot baru kita punya nama kelas yang ada .java file. Okay, p_menu dot menu. So bila dia run barulah kita dapat statement is maxis. So inilah dia coding dia tadi. So itulah fungsinya package. Package dia akan create folder untuk kita organize kita punya .class file nanti. Sebab .java ni dia akan compile jadi .class. .class tu dia akan letak duduk dekat dalam folder yang kita dah specify dekat package ni. So folder tu dia akan createkan untuk kita. And bila kita nak run coding, bila kita execute statement Java ni, dia bukan call file.java, dia call file.class. File.class tu dia akan cari dekat package mana yang kita specify tadilah. Sebab tu kita ada folder ni and then dalamnya ada .class dia. So bila kita run, dia akan run the .class file. Okay. Yang apa tu? -D tu wajib Ya, wajib. D ni directory. Sebab Buat kita file. nak suruh dia create directory yang package ni. So kalau kita letak -d, maksudnya masa dia compile .java, suggestion.java, dia akan create satu directory ikut nama package ni di location yang kita letak dot. Kita letak dot maksudnya dia akan duduk dekat folder yang kita save file .java. Contoh, file .java tadi saya save dekat dalam folder chapter 7. So dalam folder chapter 7 dia akan create folder p_suggestion. Tu maksudnya dot. Kalau kita letak dot, dia akan save dekat current folder. Contoh macam dekat dalam command prompt ni pun kalau saya letak cd dot dot, dia akan up pergi satu level folder yang atas. So kalau satu dot maksudnya current folder. Dua dot dia up lagi pergi up level folder tu. Okay. Contoh ni cd dot dot. So dia akan naik lagi level lain. So cd dot dot lagi dia naik lagi level lain. Okay, so yang ni untuk public. Okay, so kita tengok default pula. Default ni dia tak ada keyword. Macam public tadi kita letak perkataan public. So default ni dia tak ada keyword. Maksudnya kalau Java compiler tu dia tengok dekat dalam kita punya coding tu tak ada keyword static, tak ada keyword final, tak ada keyword public. So dia akan assign status benda tu adalah default. So kalau kelas tak ada apa-apa keyword, okay, tak ada keyword public, dia assign kelas tu sebagai default class. Kalau method tu tak ada perkataan public, ataupun tak ada perkataan static, dia akan jadi default method. Attribute pun sama juga. So bila dia jadi status default, maksudnya dia boleh diakses oleh mana-mana kelas yang ada dalam .java file yang lain dengan syarat dia duduk dalam folder yang sama, same package, but not from other package. Okay, maksudnya katakan kita ada 3 .java file. A.java kelas A, B.java kelas B, C.java kelas C. So dekat kelas A ni kita tak ada letak keyword public kat depan. So kalau dia tengok tak ada any keyword sebelum ni, tak ada modifier, dia ada keyword class tapi dia tak ada modifier. So dia akan jadi default. So ni kelas A adalah default class. Ataupun contoh dekat sini, kelas C ni kita tak letak nama package. So dia akan jadi default package. So tadi kita dah tengok keyword public kan. So public dia kata, okay, so yang ni yang saya cakap tadi lah, kalau kita tak letak modifier dia akan jadi default class. Kalau tak letak package dia akan jadi default package. So kalau kita letak
kelas A dengan kelas B, sini dia letak sini package group 1. Maksudnya dia duduk dalam package yang sama, folder yang sama. So, default ni dia cakap dia boleh access any outside class, any .java file dengan syarat dia duduk dalam package yang sama. So, kelas B ni kita boleh call dia dari kelas A. Sebab status dia public dan dia duduk dekat dalam package yang sama. Okay, sama juga dengan yang ni. So, kalau kelas C dengan kelas B, package dia tak sama. Tapi disebabkan dia ada keyword public. Public maksudnya siapa-siapa pun boleh access dia. So, B ni dia boleh access C. Accessible. Sebab dia ni public. Public dia cakap tadi dekat mana-mana sahaja. Mana-mana folder, mana-mana location boleh access. Kalau default hanya dalam package yang sama, folder yang sama sahaja. Okay, so maksudnya kalau kelas C ni kita nak pakai dia, nak access dia dari kelas A, tak boleh. Sebab kelas C ni kita tak specify package. Jadi dia akan duduk dalam default package. Default package dia cakap hanya boleh diakses by benda lain yang duduk dalam package yang sama. Tapi dia ni duduk dalam package group 1. Dia ni duduk dekat dalam default package. So tak accessible. So inilah dia default access modifier. Okay, restriction dia adalah kena duduk dalam folder yang sama baru boleh access. Kalau public tadi tak kisah mana-mana. Tapi kalau default dia dah limitkan access ataupun visibility tu hanya those yang duduk dalam package yang sama sahaja yang boleh diakses. Okay, Puan. Okay, so kita tengok contoh. Katakanlah kita ada dua kelas kat sini. So dua-dua kelas ni duduk dalam folder yang sama, package my folder. Okay, so the first class default example, status dia public, and the second class, class man, ni default class. Sebab sebelum ni dia tak ada modifier. Bila tak ada, dia akan assign jadi default. So what happen is, dari public class, kita nak call kat sini man.displayman. Okay, class man, method displayman. Kita nak call yang ni. So boleh ke tidak kita nak call? Boleh. Boleh. Sebab default dia kata kena duduk dalam package yang sama. Oh, package. So yang ni default example dengan months dia duduk dalam folder, my folder, package yang sama. So kita boleh access dia. So bolehlah kita dapat dia punya output. So yang ni samalah syntax untuk call function macam kita belajar yang sebelum ni, chapter sebelum ni. Nak call function kita kena specify nama kelas dot nama method. Sebab ni subject object oriented. Nak access apa-apa dia kena lalu dekat objek, kena lalu dekat method, kena lalu dekat kelas. So kita kena specify kelas apa yang kita nak call sebab possible kita ada kelas lain tapi nama method yang sama. So kita kena specify nama kelas dot method. Okay, so yang ni dia jadi default class lah sebab kita tak ada access modifier dekat depan ni. Okay, so now katakanlah kita tukar coding yang sama macam ni, tapi kita letak dia dalam package yang berlainan. Yang ni duduk dekat package my folder, sini duduk dekat package other folder. So dia duduk dalam different package. So kalau kita nak call ni, tak boleh. Sebab kelas man ni adalah default class. Default class kalau kita nak pakai syarat dia kena duduk dekat dalam package yang sama. Tapi ni package yang berlainan. So kalau kamu cuba nak call dia akan jadi error. Errornya adalah class not found ke, method not found ke, something like that. So default kena duduk dalam package yang sama. Kalau package berlainan tak boleh. But macam mana kita nak membolehkan dia? So nak membolehkan dia, kena duduk dalam folder yang sama. Barulah kita boleh call dia. Okay. So yang ni version yang dah diubah. Kita ubah package je. Kena duduk dalam folder yang sama. Okay, so satu lagi contoh, ya.
Maksudnya kalau kamu nak